Okay, Elsa, maybe untuk first boleh kenalkan diri dan latar belakang dan background dan kenapa boleh terjebak dalam baseball fund. Nama saya Elsa Chiu. Saya main softball national team and pergi SEA Games 2019. So, and then Baseball 5 ni terlibat sebab masa saya main National Open softball, and then diorang buat pemilihan daripada sana. Then saya dipanggil lah untuk datang selection for national team. Dan dari situ training, and then saya selected. So okay, daripada softball main Malaysia, main sukansi, pergi ke baseball, baseball 5, kenapa memilih macam untuk menyertai baseball 5 ni? Sebenarnya baseball 5 ni sukan baru, so banyak dia recruit player daripada softball, and then sebab salah satu sebab hampir sama dengan game softball. So that's why and then baseball 5 ni fun lah. More fun sebab game dia laju compared to softball. Okay, kalau macam hari tu ada kejohanan Asia Cup tak silap dengan World Cup Qualify, maybe boleh bagi sedikit rumusan lah tentang game hari tu, sebab memang target untuk ke World Cup dan dapat nombor top 3 kan, tapi dapat top 5. Okay, mungkin Lisa boleh terangkan sikit. Actually kita sebenarnya, saya and team rasa boleh menang, tapi sebab maybe first game kan, first game, so kami nervous sikit, and then ada juga yang injured, last minute injured, so that's why lah. And then actually boleh pergilah, kita aim next year lah. Okay, untuk sekarang ni sebagai seorang student ke ada kerja? Saya, kita orang mostly student. Okay, macam mana nak bahagikan masa tu? Mungkin bulan sebelum ni ada kejohanan kebangsaan dan maybe nak bahagikan masa sebagai seorang student, nak ada training lagi, play softball lagi, baseball 5 lagi. Okay, sebenarnya kita orang mostly training weekend ataupun malam. So malam biasanya free lah, free. So biasa belah pagi tu kita orang akan settlekan student punya ni issue, and then petang tu ataupun malam baru kita ni bahagikan masa lah antara softball dengan baseball. Tapi baseball 5, sorry, softball sekarang ni tak ada game, so focus more to baseball 5 national open lah. Okay, selain kejohanan kebangsaan nanti, apa kejohanan-kejohanan lain untuk baseball 5 sendiri lah yang coach bagi tahu? Setakat ni kita just national open bulan 10, tapi ada plan untuk pergi Thailand for the national team lah, untuk experience more. Okay, mungkin boleh terangkan sikit apa perbezaan macam Elsa main untuk softball dan juga baseball 5 ni, walaupun hampir sama tapi mungkin ada sedikit perbezaan. Ya, yeah, beza sebab softball slow sikit compared to baseball 5. Baseball 5 kita macam more to fitness, and then kita lah pitcher, kita lah batter, kita lah fielder. Kalau macam softball, kita position kita and then kita batter. Itu je beza. Kalau softball mungkin bermain semua perempuan kan? Yes, semua itu, perempuan. Ini lelaki macam mana nak maybe nak communicate ataupun nak bekerjasama dalam team untuk kita campur kan lelaki perempuan? Ya, yeah, usually untuk kita yang first time hari tu memang awkward sikit, tapi by training kita orang improve, and then lelaki boleh masuk dengan perempuan, perempuan pun boleh masuk dengan lelaki lah. So by training lah actually. Okay, yang terakhir maybe harapan Elsa sendiri untuk sukan baseball 5 ni? Ya, saya harap baseball 5 ni berkembang dekat dalam Malaysia, sebab jangan underestimate Malaysia team, so, and kita boleh pergi jauh sebenarnya. Yeah. Top 5 ni sebenarnya just the beginning. Ya, yeah, kita boleh pergi top. Okay, last. Mungkin ada macam, mungkin ada yang tengok ke, ada yang macam nak join ke, apa mungkin Elsa boleh advise kan? Yes, ramai sebenarnya nak join, ramai juga tanya-tanya. Boleh join. National Open ni open kepada 16 team, so siapa nak join boleh join, and then pada negeri masing-masing lah, check dengan negeri masing-masing. So kalau ada soalan-soalan pun boleh datang tanya kat kami yang dah tahu main. Yes. Okay lah. Right. Thank you, Elsa. Terima kasih. Mungkin boleh kenalkan diri dan latar belakang lah. Nama saya Nur Haji Abdul Hamid. Saya terlibat dalam sukan softball sebelum ni, daripada pemain jurulatih, dan sekarang bergiat cergas dalam kepengadilan. Buat masa ni sebab semenjak ada Baseball 5, jadi kita telah ditugaskan untuk menjadi official untuk Baseball 5.
Dan pada tahun Januari 2020 saya telah dihantar ke Lithuania untuk seminar dan juga menjadi pengadil di untuk kejohanan Europe Championship. Dan sekarang terlibat dalam baru-baru ini terlibat dengan Asia Cup dan akan meneruskanlah untuk kepengadilan ini. Okey, dapat tahu juga daripada seorang player softball, yep, dari jurulatih softball dan ke baseball five menjadi seorang official. Okey. Kenapa boleh nak join nak menyertai baseball five ni sebagai official? Mungkin sebab saya pernah dihantar ke Europe Championship sebelum ni, jadi telah melalui proses seminar apa semua, jadi kita tahu game tu lebih sikit lah dan ada pengalaman lah untuk championship, jadi kita return give back lah. Okay. So sekarang ni ada join juga training, adakah training sebagai official ataupun ada memberi maybe sebagai coaching juga dalam baseball five ni? Both lah, both, sebab kita pun bila buat kepengadilan di luar, jadi kita expose to how the foreigner main kan, negara-negara lain bermain. Jadi dari situ kita saya ambil sikit lah teknik-teknik diorang tu yang kita tak boleh nampak kat sini kan, sebab kadang-kadang kita tengok YouTube ke apa tu berbeza dengan apa yang kita lihat. Jadi saya gunakan pengalaman yang tu untuk dan share kepada pemain-pemain di Malaysia untuk diorang gunakan. Okay, sebagai official untuk baseball fight, apa selain kejohanan yang Asia itu, ada tak kejohanan-kejohanan lain yang dah menjadi official? Okay, yang Europe Championship tu yang pertama just before pandemic. Jadi kemudian game tu diberhentikan untuk masa tu pandemic. Sempat jugalah. Yes. Okay. Di mana? Di Lithuania. Oh, okay. Jadi kemudiannya tu game tu diberhentikan memang betul-betul sebelum pandemik. Okay. January, February. So sekarang ni baru nak mula. Sekarang ni kita mula balik. Dan di Asia yang hari itulah yang baru saja berlangsung. Okey, untuk next ada ke kejohanan yang lain, mungkin ada invitation daripada untuk jadi official di negara-negara luar ke? Di negara-negara luar tu masih belum lagi. Cumanya untuk kebangsaan nanti bulan 10. Jadi sebelum ni sebab kita official, jadi kita akan bantulah Malaysia untuk jalankan sebagai penganjur lah, sebagai as a official. Okey, yang terakhir sekali, apa sebagai seorang bekas pemain juga bekas coaching untuk softball, apa yang boleh harapkan untuk sukan baseball five ni, mungkin baru dekat Malaysia lagi? Baseball five saya rasa bukan saja boleh dimainkan oleh pemain baseball ataupun softball sahaja. Saya rasa semua orang boleh main game ni. Sebab you can play everywhere kan? Sebab you cuma ada if you have the athletic physical fitness lah, you boleh main dah. Jadi kalau and then dia tak mahal lah. You tak mahal. Jadi saya rasa semua orang boleh main, dan kalau semua orang boleh main macam game-game biasa yang tak mahal tu, berharap dengan harapan dia dapatlah naikkan nama Malaysia lah. Begitulah. Okay. Alright, thank you so much. Okay, thank you so much.